lain, yakni tempat sujud. Begitu juga sujud di atas sejadah yang ada gambar. Perbuatan ini juga ada persamaan dengan menyembah gambar atau patung atau berhala. Sujud di atasnya sama seperti dengan memuliakannya. Pernah baginda sujud di atas tanah yang lecak. Ini terjadi pada 27 hari bulan Ramadan ketika turun hujan dan perkarangan masjid dibasahi air hujan. Sedangkan atapnya diperbuat dari daun kurma, sehingga Nabi SAW terpaksa sujud di atas tanah lecak. Abu Sa'id Al-Khudri menceritakan, "Fa'abasartu 'ainayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa 'ala jabhatihi wa anfihi atharul ma' wa tin, wa kana yusalli 'ala al-khumrah wa 'ala al-hasir." Aku lihat dengan mata kepalaku sendiri, Rasulullah SAW meletakkan keningnya dan hidungnya ke atas tanah, sehingga terlihat bekas lumpur. Kadang-kadang baginda solat di atas khumra, iaitu tikar selembar sapu tangan, dan juga di atas tikar. Begitu juga tuan-tuan, puan-puan, terdapat banyak hadis-hadis yang memperkatakan tentang sujud, sebagaimana hadis-hadis yang berikutnya. Kana alaihi marratan wa qad iswadda min tuli ma labis. Maksudnya Nabi SAW pernah sujud di atas tikar yang menjadi hitam kerana lamanya dipakai. Kana ashabuhu yusalluna ma'ahu fi shiddatil har, fa idza lam yastati' ahaduhum an yumakkina jabhatahu min al-ard, basata thawbahu fasajada alaih. Para sahabat baginda berjamaah solat dengan baginda ketika cuaca panas. Bila ada yang tidak sanggup menekankan dahinya ke tanah, dia membentangkan kainnya lalu sujud di atas kain tersebut. Wa ju'ilatil ard kulluha li wa li ummati masjidan wa tuhura. Fa aynama adrakat rajulan min ummati as-salatu fa 'indahu masjiduhu wa 'indahu tuhuruhu wa kana min qabli yu'azzimuna dhalik. Innama kanu yusalluna fi kanasihim wa bai'ihim. Bumi seluruhnya dijadikan sebagai masjid dan alat bersuci bagiku dan seluruh umatku. Oleh kerana itu, di mana sahaja seseorang dari umatku menemui waktu solat, tempat itulah yang menjadi masjidnya dan disitulah alat bersucinya. Sebelumku mereka tidak boleh berbuat demikian kerana mereka melakukan solat di gereja-gereja dan kuil-kuil. Maka dari hadis yang kita baca tadi dapat dipahami, Rasulullah SAW menentukan membolehkan seseorang sujud di atas tempat yang tidak bergambar. Di manapun yang ada gambar, seperti di sejadah, di tikar, di lantai, yang terdapat gambar di situ, maka tidak diizinkan, tidak dibolehkan, tidak dihalalkan oleh syarak, kita sujud di atasnya. Begitu juga kain sutra. Tidak dibolehkan sujud di atas kain sutra, kerana larangan ini terdapat dalam hadis yang kita baca tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, dimaksudkan gambar di sini adalah gambar-gambar makhluk yang bernyawa, seperti gambar manusia, binatang-binatang yang ada roh. Maka kita sewajarnya mematuhi hadis yang sudah ditetapkan oleh Rasulullah SAW. Setelah kita mengetahui cara-cara sujud dan bacaan zikir-zikir dalam sujud, kemudian kita diajar juga bagaimana bangun dari sujud dan kemudian duduk setelah kita sujud. Yakni duduk setelah bangun daripada sujud. Terdapat hadis-hadis yang memperkatakan tentang perkara ini. Di antara hadisnya, ia dijelaskan oleh Rasulullah SAW, kana sallallahu alaihi wasallam yarfa'u ra'sahu minas sujudi mukabbiran. Maksudnya, Nabi SAW bangun dari sujudnya sambil bertakbir. Kemudian duduk iftirash, membentangkan kaki kirinya dan duduk di atasnya. Menegakkan kaki kanan, meletakkan kedua tangan di atas lutut. Hujung tangan ada di atas lutut, tidak menggerak-gerakkan jari. Itulah cara yang diajarkan oleh Rasulullah SAW setelah bangun daripada sujud, dan kemudian cara-cara duduk yang sudah dijelaskan oleh hadis-hadis. Dan di antara hadis-hadis yang menjelaskannya lagi ialah sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, baginda terkadang mengangkat kedua tangannya bersamaan dengan ucapan takbir. Yakni mengangkat tangan dilakukan setiap kali takbir. Demikian menurut Imam Ahmad dan Ibnul Qayyim. Kemudian baginda membentangkan kaki kirinya. Kemudian baginda duduk di atas telapak kakinya dengan tenang. Seterusnya, terdapat hadis-hadis lain yang mengajar kita bagaimana duduk setelah bangun daripada sujud. Di antara hadis-hadisnya ialah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tatimmu salatun li ahadin minan nasi hatta yasjuda, hatta tatma'inna mafasiluh, thumma yaqulu Allahu akbar, wa yarfa'u ra'sahu hatta yastawiya qa'idah." Bermaksud tidak sempurna solat seorang sehingga dia sujud sampai ruang tulang belakangnya mapan. Kemudian mengucapkan Allahu akbar. Kemudian
bangun dari sujud sampai